Salam sejahtera. Hari ini saya minta maaf ya, ada trafik di sini sebab kita nak buat live di dalam. Memang seperti biasa polis tak benarkan lah. Jadi saya sekarang berada di luar perkarangan IPD Subang Jaya. Saya baru selesai melakukan satu sidang media dengan beberapa pihak media dan berkenaan dengan satu laporan polis yang telah saya buat terhadap empat pihak ya, iaitu Ramli Musa. Kemudian daripada itu, Ramli Musa untuk maklumannya adalah pengerusi Kereta Api Tanah Melayu Berhad. Kemudian saya telah membuat laporan terhadap Bank Negara kepada terhadap pengurus Maybank Jalan Tun Razak dan juga terhadap Amrik Sidu, iaitu peguam Claire Yukasa Brown dalam kes saman fitnah Sultanah Terengganu terhadap Sarawak Ipoh. Ya, jadi mengapa saya buat laporan ni? Jadi saya minta pihak polis untuk membuat siasatan kerana mendapat tahu bahawa terdapat satu unsur konspirasi melibatkan empat pihak ini untuk menipu bank pusat di United Kingdom. Jadi apakah penipuan itu? Jadi penipuan itu merupakan penipuan di mana pihak-pihak berkenaan telah memberitahu, membuat deklarasi palsu kepada bank pusat di United Kingdom bahawa kononnya wang dana 1.4 juta ringgit yang masuk ke dalam akaun Claire Yukasa Brown adalah daripada Presiden PAS iaitu Datuk Seri Abdul Hadi Awang. Ini satu pembohongan, ya. Apabila kita melihat perjanjian persetujuan out of court settlement di antara Claire dengan Hadi yang difailkan, ya, dokumen rasmi yang difailkan di Mahkamah London, memang tidak ada apa-apa kos terlibat. Hadi tak perlu bayar, Claire tak perlu bayar, ya. Itu dokumen rasmi. Jadi Claire mengeluarkan satu surat. Surat itu bukan dokumen rasmi yang difailkan di Mahkamah London. Dia tak ada kena-mengena dengan settlement di London. Surat itu adalah surat peribadi Claire Yukasa Brown kepada siapa? Kepada pengurus Maybank Tun Jalan Tun Abdul Razak. Jadi apakah kandungan surat tersebut? Jadi kandungan surat tersebut adalah meminta pengurus Maybank itu memberitahu pengurus Maybank itu bahawa dana yang masuk ke dalam akaun dia itu adalah daripada Hadi. Ya. Kemudian dia telah memaparkan satu cek. Dan apabila kita selidik cek dan dokumen-dokumen yang Claire telah paparkan itu, jelas didapati bahawa sebenarnya pembayaran itu tidak dibuat oleh Hadi. Pembayaran itu dibuat oleh Ramli Musa. Siapakah Ramli Musa? Ramli Musa adalah pada satu ketika dulu kroni Anwar Ibrahim. Jadi selepas beliau ditikam belakang oleh Anwar Ibrahim yang saya telah jelaskan di dalam satu artikel di dalam thethirdforce.net, Ramli Musa beransur-ansur menjadi kroni Daim Zainuddin dan rakan seperniagaan dengan Mokzani Mahathir, iaitu Tun Mahathir. Jadi pendek kata dia jadi kroni Mahathir lah. Jadi Ramli Musa membuat bayaran itu. Apabila benda itu terbongkar, Amrik iaitu peguam Claire memberitahu bahawa sebenarnya Ramli adalah pihak ketiga yang mewakili Hadi. Jadi mana buktinya? Tidak ada bukti. Yang kita tahu, black and white yang Claire telah paparkan adalah satu pembayaran 1.4 juta telah dilakukan oleh Ramli Musa. Dan kemudian ada satu surat yang diberikan oleh Claire kepada Maybank bahawa bayaran itu adalah daripada Hadi. Now, persoalannya, adakah Maybank bertanyakan apa-apa kepada Hadi berkenaan dengan surat itu? Tidak. Ya. Jadi saya, polis boleh selidik lah. Memang tidak ada apa-apa pertanyaan yang dilakukan. Adakah bank pusat di UK berkomunikasi dengan peguam-peguam Hadi? Tidak. Ya. Jadi sebenarnya telah berlaku satu konspirasi melibatkan Maybank, Bank Negara, Amrik dan juga mungkin Ramli Musa terlibat bersama untuk menipu bank pusat di UK bahawa wang itu adalah daripada Hadi. Memandangkan deklarasi sumber wang itu adalah deklarasi palsu, oleh itu wang yang ditransfer, wang yang disalurkan kepada Claire merupakan wang haram. Boleh diklasifikasikan sebagai wang haram. It constitutes money laundering. Ya. Dia tidak termasuk dalam perjanjian out of court settlement antara Hadi dengan Claire. Dia tidak melibatkan peguam-peguam Hadi. Aneh ya. Kalau ada perjanjian yang melibatkan Hadi, mengapa peguam-peguam Hadi tidak terlibat? Ya. Jadi saya telah meminta pihak polis untuk menyiasat keempat-empat pihak ini dan polis telah pun bersetuju untuk mengklasifikasikan report ini di dalam sebagai satu report jenayah. Ya. Jadi sekian, saya akan
buat rakaman bersama dengan rakan saya dari Bugis Bangkit. Ya, beliau ada sepatah dua nak berkata kepada penonton. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera. Salam satu Malaysia. Okey, saudara Regi JC telah membuat report berhubung dengan kes 1.4 juta dan ingin saya beritahulah kepada pihak PDRM. Barangkali sudah banyak kali saudara Regi membuat laporan-laporan polis berkenaan isu-isu semasa, namun tenggelam begitu saja. Jadi kali ini saya mohon jasa baik PDRM supaya menyiasat kepada empat orang yang dinyatakan tadi, supaya keadilan dapat diwujudkan di negara kita dan kebenaran dapat kita lihat. Yang ini yang rakyat nak tengok pada hari ini. Kita tidak mahu persepsi dimain-mainkan tetapi kebenaran, keadilan tidak wujud. Yang ini mendatangkan satu ketidakbaikan, ketidakharmonian kepada rakyat negara kita. Jadi sekali lagi saya menyeru kepada PDRM, siasatlah empat orang yang berkenaan, iaitu Dr. Musa, iaitu Maybank Jalan Tun Razak, Bank Negara dan Amerix. Yang ini polis pihak PDRM kena siasat. Kita tak mahu benda ni tertangguh disebabkan oleh ada tangan-tangan raib. Jadi kita kena tolak tangan raib. Kita mahukan keadilan, kita mahukan kebenaran. Jadi rakyat akan memandang integriti pasukan polis. Sekian daripada saya. Terima kasih. Ya. Sekian daripada kami. Ya, Bugis Bangkit, ya. Pergerakan Malaysia ku tanah airku. Dan kita akan live tidak lama lagi. Jangan lupa saksikan 15 hari bulan ni saya akan live bersama penganalisa politik daripada Sabah, iaitu Ronny Klassen. Bersama-sama dengan Ronny Klassen, saya akan merungkai situasi politik, isu-isu politik semasa. Ya, sekian, terima kasih. Okay, terima kasih. Assalamualaikum.